kan daripada Abu Ubaidah bin Abdullah bin Ammar bin Yasir eh, an telah menceritakan eh, bahawasanya ketika Nabi Musa AS datang eh, untuk mengerjakan ibadah haji beliau telah ditemani oleh beberapa orang Bani Israel dalam perjalanan pulang mereka melalui Madinah dan mendapatinya adalah men, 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 menempati seperti mana gambaran dalam kitab taurat mengenai bandar yang akan menjadi tempat hijrah Nabi SAW eh, Nabi akhir zaman penutup segala rasul jadi, sekumpulan daripada mereka ni, eh, mereka uh, uh, tak ikut balik Nabi Musa tapi mereka menetap tinggal di sini uh, yang mana di sebuah kawasan yang mana uh, ini dikenali dengan nama sebagai Suq Bani Khoinuqaq. Ha, jadi, kalau di kota Madinah ni, orang-orang eh, uh, Yahudi -orang ni, dia ada tiga kabilah yang, yang utama. Eh, satu kabilah Bani Khoinuqaq, satu kabilah Bani Khuraizah. Eh, dan yang ketiga adalah Bani, Bani Nadir. Jadi ada tiga uh, kaumlah eh, ya, uh, kabilah yang besar, uh, orang Yahudi yang tinggal di kota Madinah. Dan uh, mereka menetap di sini dengan harapan untuk bertemu dengan eh, Nabi sallallahu yeah, alaihi wasallam. Ya dan sebelum mati eh, uh, sebelum setiap orang Yahudi ni mati dia akan pesan kepada anak cucu mereka eh, untuk beriman dengan nabi yang akan datang di akhir zaman kelak. So apa dalam kitab Injil dan kita Taurat telah tertulis nama Muhammad dah ada dah. Ya, antara sebab uh, betul uh, Pakcik, uh, apa, Datuk Nabi SAW Macam mana dia bagi nama Nabi, Nabi SAW Kerana satu hari dia telah pergi ke negeri Syam Dia telah pergi ke negeri Syam Bersama kawan-kawan dia -kawan lah pergi ke negeri Syam untuk berdagang Jadi uh, semasa di sana eh, uh, Dia telah didatangi oleh apa ni, seorang paderi lah Atau pendeta eh, uh, ni Jadi tanya mereka dah lahir ke orang yang bernama Muhammad ya, Sebab mereka menunggu-nunggu so, apa mereka tahu yang mana Nabi SAW ni akan datang daripada Kota Mekah Eh, jadi mereka tanya dah lahir ke orang yang bernama Muhammad maka mereka tak ada lagi belum ada lagi orang yang lahirkan Muhammad. Jadi orang uh, pendeta ni katalah, eh, yang mana Muhammad ni eh, adalah orang yang akan menjadi nabi akhir zaman, Rasul yang terakhir eh, yang uh, akan menjadi uh, apa tu uh, uh, inilah macam macam lagi lah eh, uh, yang dia ceritakan tentang kebaikan Nabi saw. Jadi ketika itu Abdul Muttalib dia berasa teruja dengan dengan orang ni eh? sebab apa hebatnya orang ni eh, orang yang yang diberikan nama dengan nama Muhammad. Jadi akhirnya eh mereka duduk orang ini, ni berkata macam ni dia kata eh nanti apa kalau kita balik ke Mekah nanti kalau adalah di antara kita eh, yang ada cucu ataupun ahli keluarga yang la di uh, yang dilahirkan apa kata kita namakan dia dengan nama Muhammad. Eh bayangkanlah eh, beribu tahun tak ada siapa pun yang namakan anak mereka dengan nama Muhammad. Ya, eh, ha, tapi bila datang Abdul Abdul Mutalib ni dia dengar benda tu. Jadi akhirnya bila dia balik-balik saja daripada kota Syam orang pertama yang melahirkan adalah Aminah eh uh, ibu ibunda kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasalam ketika itulah eh Abdul uh, Abdum datuk Nabi sallallahu alaihi dia ambil Nabi sallallahu alaihi wasalam dia dia bawa di Kaabah eh dia bawa di Kaabah dan dia uh, apa orang, orang orang ramai semua datang lah. eh orang ramai datang dan dia kata uh, wahai kaum Quraisy aku namakan eh anak ini uh, cucuku ini dengan nama Muhammad ha ah, jadi apa dari uh, apa ni nama Muhammad ni sebenarnya asalnya Abdul Muttalib dapat daripada, daripada kitab mereka sendiri daripada kitab Injil kitab bayangkan saya sebut tadilah beribu tahun tak ada siapa pun daripada orang Yahudi ni nak namakan anak mereka dengan nama Muhammad dan ketika perang eh orang-orang Yahudi perang ni bila mereka perang mereka akan sebut nama Muhammad dalam peperangan tu ataupun nama Ahmad mereka akan sebut dalam peperangan untuk mendapatkan kemenangan eh atas nama keberkatan nabi yang akhir zaman yang akan uh, dilahirkan ke dunia ini tapi malangnya, bila nabi SAW sampai, sampai mereka tidak terima eh orang cucu-cucu mereka ni yang mana asal mereka, mereka pesan Eh bila uh, Nabi Haz zaman ni datang ya yeah, uh, untuk beriman dengannya tapi bila Nabi datang betul-betul mereka ni tidak beriman malah mereka sombong dan angkuh dengan baginda Nabi Alaihi wasallam walaupun mereka tahu nama tu memang jelas sebut dalam kitab mereka ya yeah? hmm. tapi mereka tetap tidak beriman kepada baginda Nabi Alaihi wasallam ya yeah? okay baik uh, kemudian eh, kaum yang uh, kedua yang, yang ada di kota Madinah ni ketika itu adalah kaum Aus dan kaum Khazraj yang mana kaum Asal Khazari mereka ni asal daripada negeri Yaman. Ya, eh, di negeri Sabak. Ya, eh, negeri Sabak ni negeri inilah negeri apa tu? Uh, apa tu? Uh, yang kisah tentang Nabi Sulaiman tu. Balkis. ah uh, Balkis ni daripada negeri Sabak. Nah, jadi mereka ni daripada negeri Sabak. Eh, uh, yang mana ketika tu telah berlaku banjir besar kat negeri Sabak yang telah menyebabkan mereka tak terpaksa cari penempatan yang baru dan akhirnya mereka memilih kota Madinah ni sebagai penempatan mereka seterusnya yang yang barulah jadi macam saya sebut tadilah ya, awal-awal tu orang Yahudi ialah mereka duduk sini, mereka kuasa ekonomi lah. tapi bila orang-orang as Khazan ya, mula duduk di sini dan mereka mula menguasai ekonomi, maka itu itulah eh, timbulnya iri hati dan dengki eh, yang ada uh, dalam hati orang-orang Yahudi. Yang mana awalnya ya, eh, uh, uh, mereka ni awalnya orang Yahudi perang. Maksudnya bergaduh lah, perang sampai perang lah. Tapi perang-perang mereka kalah. <laughs> orang Yahudi kalah. Jadi tak boleh buat apalah eh orang Yahudi kalah eh dan akhirnya uh, mereka tak tahu nak buat apa dah maka mereka laga-lagakan dua kaum ni sampai bergaduh. Bergaduh dan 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 musuh-musuh permusuhan mereka berpanjangan sampai 120 tahun. Nah, jadi apa ni ulama-ulama di bahar apa dia kata Allah SWT ni ya, eh, uh, menyediakan kepada Nabi SAW orang yang handal berperang. Eh, maksudnya mereka ni Allah dah sediakan mereka segatur sejak segatur tahun ni Allah dah sediakan mereka ni eh untuk apa uh, membantu ya eh, agama Islam ya eh, eh, sebab itulah kita tengok eh, banyak peperangan-peperangan yang dilalui oleh orang-orang uh, Islam banyak kita menang. Sebab apa? Salah satunya adalah kerana orang-orang Aus dan Khazraj ada orang sangat apa mahir dalam peperangan. Ha, mereka bukan orang baru lah dah perang. Memang mahir dalam peperangan. Ya, eh, jadi ulama kata Allah memang jadikan sedemikian sebagai apa tu orang kata uh, persediaan eh, kepada baginda Nabi SAW nak datang ke, ke sini. Eh, yang mana Allah sebut tentang kaum Aus dan Khazraj ni yang mana Allah sebut eh, dalam uh, ayat uh, Ali Imran Allah sebut uh, Allah berfirman dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah dan janganlah kamu bercerai berai dan kenanglah nikmat Allah kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan dan Allah sebut, sebut, tentang orang ansar lalu Allah menyatukan di antara hati kamu maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang Islam yang bersaudara ya, dan kamu dahulu telah berada di jurang neraka Lalu Allah menyelamatkan kamu dari neraka itu demikianlah Allah demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya supaya kamu mendapat petunjuk hidayahnya ani ah, Allah, Allah bagi tahu kepada orang Ansar ni kamu ni hampir-hampir masuk neraka dah eh tapi kan sebab Nabi SAW datang datang ke sini dan kamu masuk Islam maka Allah telah menyelamatkan kamu daripada jurang-jurang neraka dan uh, ketika datangnya orang-orang Muhajirin di kota Madinah eh mereka ni datang dalam keadaan mana mereka terpaksa keluar daripada kota Mekah eh yang mana bila nak keluar orang Yahudi orang-orang Quraisy tak bagi mereka bawa harta-harta mereka jadi mereka datang ke kota Madinah dalam keadaan tak tak ada apa-apa Eh, jadi nabi SAW telah membah saudarakan ya setiap orang muhajirin ni dengan salah seorang uh, setiap orang muhajirin dengan salah seorang daripada orang an ansar ya yeah. uh, yang mana uh, setiap orang muhajirin dah ada dah dia punya apa, uh, apa saudara dia yang yang ada di kota madinah ni sehingga kan eh ketika itu kalau apa ni uh, salah seorang daripada mereka yang meninggal maka dia boleh apa apa ni inherit apa ni yeah. harta pusaka uh, dia boleh ambil harta pusaka daripada adalah orang muhajir ataupun orang ar-ansar sampai tahap macam itulah ha, tapi lepas selepas tu orang, isla, orang muhajir dah okey semua nabi batalkan eh, maksudnya dah Allah batalkanlah maksudnya dah tak adalah ha, maksudnya ikut keluarga ya lah. eh, keluarga kalau keluarga, keluarga yang betul aa, baru kita boleh mewariskan harta kita kepada ahli keluarga kita okey baik jadi uh, tadi sikit sebanyak eh, jemaah uh, Alif tahulah eh, tentang uh, apa ni, kota Madinah ni. Eh, siapa duduk sini apa semua semua. Eh, Okey baik. Sekarang ni saya nak cerita sikitlah lah tentang uh, kelebihan eh, kelebihan yang ada di kota Madinah. jadi yang pertama sekali of course lah eh, Madinah ni dia ada banyak nama. bukannya Madinah saja, Dia ada nama-nama lain di kota Madinah. Yang mana disebutkan daripada Abu Hurairah. Uh, yang mana disebutkan eh, daripada uh, Abu Hurairah. Nabi SAW telah bersabda aku diperintahkan ke sebuah bandar yang akan menelan, yang ini mengasuhi negeri-negeri yang lain. Mereka, orang-orang munafik memanggilnya Yatrib. Eh, orang-orang munafik memanggil kota Madinah dengan nama Yatrib. Walaupun Nabi dia tukar nama, mereka tetap panggil dengan nama Yatrib. Dan itulah Madinah. Ia akan mengeluarkan orang jahat sebagaimana api mengeluarkan karat daripada Besi. Dan riwayatkan juga daripada Barak bin Azib. Ya, eh, jadi jemaah-jemaah semua sebelum tu eh, jemaah-jemaah semua eh, daripada Barak bin Azib. Eh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesiapa yang menamakan Madinah Yatrib, hendaklah dia meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala ia adalah taubat ia adalah taubat. Ah ha, ni jemaah-jemaah nanti balik Malaysia jangan tunjuk pandai pula eh orang tahu pergi mana eh lama hilang aku pergi trip. Ah mau pang sekali. Ya eh? ah sebab apa? Sebab apa nabi sebut, nabi larang eh ah, untuk kita memanggil Madinah ni dengan, dengan nama yatrip. Ah tapi lepas nabi dah datang Kota Madinah kan ada orang yang mana berlakon Islam. Ah ha, jadi mereka ni masih lagi memanggil Madinah, mereka tak, tak nak ikut apa yang Nabi Nabi uh, tukar nama kota ini tapi mereka tetap dengan memanggil Madinah ni dengan nama ya Yathrib. Ah ha, jadi sebab tu Nabi larang eh untuk kita sendiri eh sebagai orang Islam untuk memanggil Madinah dengan nama Yathrib. Dan nama-nama uh, lain eh yang ada di kota Madinah antaranya adalah Al-Madinah, Al-Dar, Al-Balad, eh Al-Qaryah, uh, Al-Iman, al, al, al dikru dan banyak lagi lebih daripada 100 nama. Eh, yang mana disebutkan oleh Imam Nawawi, dia kata apa? Ketahuilah bahawasanya banyaknya nama menunjukkan kebesaran yang dinamakan. Eh, sebagaimana banyaknya nama Allah SWT eh, dan juga banyaknya nama Rasul. Eh, Nabi SAW banyak pun juga nama dia. Eh, bukan hanya Muhammad, bukan Ahmad, banyak lagi nama-nama Nabi SAW. Kita tidak mengetahui itu satu tempat yang punya banyak nama selain daripada Mekah dan Madinah kerana kedua-duanya merupakan sebaik-baik bumi disebabkan kerana banyaknya sifat yang boleh dinamakan kepada kedua-duanya. Ha, itu yang pertama lah orang kata kelebihan Madinah ni antaranya uh, adalah eh, banyak namanya eh, kepada yang ditujukan kepada kota Madinah. Okay, baik. Uh, kemudian uh, Madinah ni diisytiharkan sebagai tanah haram. Eh, tanah haram dan Nabi SAW mendoakan keberkatan yang ada di kota Madinah. yang mana disebutkan eh, uh, oleh baginda Nabi SAW eh, yang mana sesungguhnya Nabi Ibrahim telah mengharamkan Mekah dan berdoa untuknya dan aku mengharamkan Madinah dan aku berdoa untuk keberkatan cupak dan gantangnya seperti mana Ibrahim berdoa untuk untuk Mekah. Ha, jadi jemaah-jemaah saya nak satu soalan cepu mah lah. Ya. Ah eh? ha, soalan cepu mah. Bilakah berlakunya pengisytiharan tanah haram Madinah Al Munawarah? Ha, ustaz. Ustaz tak tahu jam ya, ustaz. Ha? Ha, bilakah berlakunya bila Nabi istihar tanah haram? Maksudnya bila Nabi datang dengan sahabat awal-awal datang tu, Bumi Madinah masih belum lagi tanah haram. Eh, tak tahu. Kalau tahu saya belanja eh. Belanja makan ke apa? <tuk> <tuk> tak boleh, tak boleh jawab. <tuk> ha? Mana boleh tengok jawapan. Nah. Okey baik eh kita bagi jawapan terulah eh. Ha mudah nak cepat eh. Jadi uh, persediaan tanah haram Madinah berlaku bila pada tahun ke-7 Hijrah. Eh, pada tahun ke-7 Hijrah eh, Nabi SAW mengisytiharkan eh, Madinah ini sebagai tanah tanah haram. Yang mana uh, Nabi SAW ketika itu balik daripada peperangan Khaybar. Eh, Khaybar ni peperangan yang mana orang Yahudi ni ketika pada tahun ke-5 Hijrah Nabi halau semua keluar. Oh Yahudi ni sebab apa mereka melakukan pengkhianatan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhirnya mereka ke mana? Mereka pergi ke Khaibar. Eh, mereka duduk sana, uh, di sana pelindungan perlindungan di Khaibar. Jadi pada tahun ke-7 Hijrah orang-orang Yahudi ni mereka ni jahat. Jadi mereka rancang nak serang kota Madinah. Eh, tapi Nabi telah mendapat kabar bahawa sebenarnya orang Yahudi nak serang kota Madinah. Sebelum mereka serang, Nabi serang dulu. Eh, bila Nabi serang, maka mereka tak expect pun Nabi nak datang. Jadi akhirnya mereka kalah lah dalam peperangan uh, Khaybar ini. Dalam lepas tu, uh, dalam perjalanan pulang balik, eh, sebelum Nabi sampai di rumah Nabi, eh, di sini lah, di rumah sini. Uh, sebelum sampai, Nabi melihat ke arah Bukit Uhud. Satu tu Bukit Uhud, nampak tu? Ada ada batu tu, tu Bukit Uhud. Boleh nampak tu? Tengah-tengah bangunan tu. Nah, jadi kalau jemaah jalan ke hujung sana tu boleh nampak sebesar-besarnya gunung Uhud. Yang mana lebar dia 7 km, panjang dia uh, eh panjang 7 km, lebar 3 km. Ah ha, boleh tengok. Di sini boleh nampak. Ha, ah. Cacillah tu. Ah ha, kalau nak tengok jelas kena jalan sampai sana lah. hujung boleh tengok. Okey baik. Jadi uh, Nabi melihat ke arah bukit Uhud, Nabi kata apa? Hadzal jabal yuhibbunā wa nuhibbuh. Sesungguhnya bukit ini mencintai kami dan kami mencintainya kemudian waktu itu, Nabi Khalif ke belakang Nabi pandah ke arah uh, Kota Madinah Nabi na, na, dan Nabi, Nabi kata Nabi baca tadi itulah yang Nabi Nabi, Nabi kata apa uh, uh, sesungguhnya Nabi Ibrahim telah mengharapkan Mekah dan berdoa untuk untuknya dan aku mengharapkan Madinah dan aku berdoa untuknya eh, cupak dan gantang ni mana Ibrahim berdoa untuk untuk Mekah dan sekarang riwayat mengatakan Nabi Nabi berkata lagi ya Allah jadikanlah berkat yang ada di Kota Madinah ni dua kali ganda berbanding berkat yang kau jadikan di kota kota Mekah. Ha, jadi kota Madinah ni sebenarnya keberkatannya dua kali ganda berbanding kota Mekah. Ha, nah, sebab tu kadang bila kita ada di kota Madinah kita rasa tenang, kita rasa seronok, kita rasa ni sebab apa? Keberkatan yang ada kat sini dua kali ganda berbanding keberkatan yang ada di kota kota Mekah. Okey baik dan uh, kemudian Nabi juga turut mendoakan kesihatan bagi penduduk di kota Madinah. Eh, yang mana uh, Nabi SAW eh, pada awal-awal kedatangan Nabi SAW ni, ya, eh, kan saya dah cerita sebelum ni, Bapa Nabi so SAW uh, meninggal sebab apa? Kena wabak penyakit dekat kota Madinah Mak Nabi so SAW pun datang ke Madinah Kena wabak penyakit eh, Meninggal dalam, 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 bila nak balik ke kota Kota Mekah Jadi kota Madinah ni memang terkenal dengan uh, Kota yang berpenyakit yeah, Kota yang berpenyakit yeah, uh, Jadi apa ni uh, Dan juga ketika Nabi sampai di sini juga Antara yang kena wabak juga Sadinah Abu Bakar Pun sakit juga demam Ramai yeah, antara para sahabat yang baru datang sini Mungkin tak tak sesuai dengan cuaca di sini Orang Madinah dah biasa dah. Ha, tapi orang yang dari luar datang ni, banyak daripada mereka yang sakit lah. Ya? Jadi ketika itulah Nabi mendoakan, Nabi kata, Ya Allah, jadikanlah kami ini mengasihi Madinah. Sebagaimana kami mengasihi Mekah ataupun lebih lagi. Sebab so, sahabat-sahabat ni banyak yang homesick. Eh, banyak yang masih rindukan kota tanah air mereka. Eh, jadi Nabi doa supaya Allah jadikan para-para eh, sahabat ni mengasihi Mekah, uh, Madinah melebihi daripada mereka mengasihi kota-kota kota Mekah. Nasihahkanlah Madinah eh, dan berikanlah keberkatan kepada gantang cupaknya serta pindahkanlah penyakit dari Madinah dan jadikan jadikanlah ia di Juh, Juhfah. Ah jadi Nabi Noah ni supaya segala penyakit ada kat Madinah ni dipindahkan ke Juhfah. Dan Juhfah ni asalnya adalah tempat uh, tinggal orang Yahudi. Eh, orang Juqfah uh, orang Yahudi ada juga yang tinggal di kawasan Jufah dan dikatakan eh, oleh a uh, uh, Imam Nawawi dia kata apa hadis ini adalah salah satu daripada tanda kenabian Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam kerana selepas daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Jufah telah dijauhi kawasan Jufah eh, ni orang tak orang tak pergi dah ya eh, sebabkan kerana eh, disebutkan oleh Imam Nawawi tidak ada seorang pun yang minum airnya kecuali tiba-tiba penyakit ha ah, ni aku kata ah, apa ni ah, apa ni apa ah, tanda kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi doa tu orang semua orang orang ramai dah mula menjauhi jufah sebab apa siapa minum air situ semua kena penyakit ya jadi ini salah satu tanda ya eh? kenabian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian eh, kelebihan yang ketiga adalah kelebihan bersabar ya eh, menanggung kesusahan yang dihadapi di Madinah dan eh, disebutkan daripada Abu Said al qudri Nabi SAW telah bersabda sesiapa yang bersabar ya eh, menanggung eh, siapa yang sama menanggung eh, kesusahan dan kepayahan di Madinah Lupa. Lupa, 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 lupa. Ah, Haa, pindah. Kat sini. nak balik, nak pulang. Okey baik, uh, daripada Abu Said Al-Qudri radhiyallahu anhu dia telah mendengar Nabi Muhammad SAW bersabda, sesiapa yang bersabar menanggung kesusahan dan kepayahan di Madinah sehingga dia meninggal di situ, nescaya aku akan memberi syafaat kepadanya pada hari kiamat atau aku akan menjadi saksi kepadanya jika ia seorang muslim. Ha, jadi macam-macam semua eh, kalau kita ada peluang eh, dapat bekerja di kota Madinah ya eh, dan tinggal di sini eh, dan kita hidup kat sini walaupun susah, walaupun kita hidup sebagai kata, uh, apa ni cleaner ke sebagai apa-apa sajalah eh, hidup susah, tak kaya pun. Eh tapi Nabi SAW, siapa yang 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 sanggup menanggung kesusahan dan kepayahan tinggal di Madinah ni walaupun susah macam sekalipun maka aku akan berikan syafaatnya kalau dia mati di sinilah. Eh maksudnya dia mati di sini maksudnya dia sanggup walaupun susah pun tapi yang penting dia mati di sini maka uh, dia akan diberikan eh, uh, oleh Nabi SAW syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian satu lagi kelebihan yang ada di Madinah ni adalah mati di kota Madinah. Yang mana disebutkan ya eh, uh, oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu an, iaitu anak kepada Saidina Umar dia kata apa? Aku telah mendengar Nabi SAW telah bersabda, sesiapa yang mampu untuk mati di Madinah, maka lakukanlah Sesungguhnya aku akan memberi syafaat kepada mereka yang mati di Madinah. Ah ha, ni bukan kata suruh bunuh diri ya. Ah eh. ha. ha. ha Nabi sebut macam ni supaya uh, Nabi sebut siapa yang mampu untuk mati di Madinah? Maksudnya tinggal kat Madinah. Tinggal di Madinah sampai dia mati ya maka lakukanlah kerana aku akan berikan syafaatnya kepada kepada orang yang mati di kota Madinah. Ah yang mana antara doa yang terkenal eh yang didoakan oleh Saidina Umar. Ah ha, doa ni kita pun boleh baca doa ni juga eh. Apa doa Saidina Umar? Ya Allah rezekikanlah aku agar mati di syahid di jalan dan matikanlah aku di bumi Rasulmu sallallahu alaihi wasallam. Ah ha, ini dia doa Saidina Umar dan akhirnya Umar dia mati dalam uh, dia mati dalam keadaan macam mana? Syahid dibunuh ketika sedang solat subuh ya yeah, uh, dan dia mati di bumi ba Madinah Al Munawwarah seperti mana yang dia doakan. Jadi kalau kita nak mati di Madinah, kita boleh doa ya Allah, syahidkanlah aku di jalan-Mu dan matikanlah aku di bumi Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. jadi siapa nak mati di Madinah kena berdoa. Apa saja kita nak kita kena berdoa. Kalau Allah ringankan lidah kita untuk berdoa, insya-Allah ya eh, Allah nak bagi. Eh cuma ya eh, uh, bila tu tak tahu. Tapi yang penting kita sentiasa berdoa minta ke Allah. Eh, walaupun eh, uh, dicebutkan apa uh, ni Nabi sallallahu alaihi wasallam eh, orang yang dia cita-cita nak mati syahid. Eh? Walaupun dia mati di katil rumah dia sendiri pun, Allah akan catatkan dia sebagai bila dia bangkit di akhirat, dia akan bangkit sebagai sebagai, sebagai para syuhada. Sebab apa niat dalam hati dia tu memang nak mati syahid. Eh? Jadi kita apa ni, aa, apa ni, kena sentiasa ada niat dalam diri kita ni yang mana kita nak mati sebagai seorang syuhada. InsyaAllah. Okay, baik. Aa, kemudian aa, antara kelebihan lain dari kota Madinah adalah kelebihan belajar di kota Masjid Nabawi akli ha, kelebihan belajar. Eh, yang mana disebutkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesiapa yang memasuki masjid kami ini untuk mempelajari satu kebaikan dan ataupun mengajarkannya umpama mujahid di jalan Allah. Eh dan siapa yang masuk dengan tujuan lain umpama orang yang melihat kecantikan barang orang lain. Jadi jemaah-jemaah semua keluar daripada hotel kita kena niat nak belajar sesuatu. Ya eh, macam hari ini alhamdulillah kita ni semua ni adalah mujahid di jalan Allah. Mujahid ni macam inilah pergi peranglah mujahidin eh, orang yang pergi di jalan Allah adalah mereka yang mana bila keluar daripada, hotel dia dia niat nak belajar sesuatu ya eh, eh, jadi macam-macam semua eh, esok mungkin esok kita tak ada program eh tak ada program apa ni apa ceramah ke tak ada eh. jadi bila mas jadi daripada bilik hotel ni niat eh insyaallah hari ni aku nak belajar sesuatu tak kisahlah cuma buka phone eh, dengar ceramah ke atau membaca Quran ke eh atau tadabbur Al-Quran belajarlah eh satu seperti mana dia ni mujahid di jalan Allah Subhanahu wa taala hanya antara kelebihan yang ada di di masjid Nabawi. Kemudian uh, uh, Madinah ni eh, uh, terpelihara daripada ancaman Dajjal dan wabak tahun yang mana disebutkan eh, oleh Nabi uh, daripada Anas bin Malik radhiyallahu eh, anha. Semua negeri akan dimasuki Dajjal, kecuali Mekah dan Madinah. Setiap pintu masuknya ada malaikat yang berbaris mengawasinya. Kemudian Madinah akan menggoncangkan penduduknya sebagaimana tiga, uh, sebanyak tiga kali. Setelah itu Allah SWT akan mengeluarkan eh, semua orang kafir dan munafik daripada kota Madinah. Ya, dan dan yang ketujuh ni eh, kita semua tahulah eh, kelebihan solat di masjid nabawi. Yang mana disebutkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi saw telah bersabda, "Pahala solat di masjidku ini adalah seribu kali lebih baik berbanding solat di masjid yang lain, kecuali di masjidil Haram." Ha, yang mana di Haram ni eh, Nabi sebut adalah seratus ribu kali seratus uh, kali ganda uh, ganda eh, orang yang solat di masjidil Haram. Ini kelebihan orang yang solat di masjidil Haram. Ha? Tak boleh. Rekod tak boleh.